Kub bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza. Oh, I rasa sangat bertuah, beruntung sangat sebab untuk minggu-minggu Scoop yang sudah, I dapat macam-macam perkongsian pengalaman oleh artis-artis Singapura, kisah yang mereka belum pernah reveal ataupun kongsi. What a scoop, kan? Dan minggu ini, saya akan temubual dua lagi artis yang sangat terkenal. Pretty much iconic. Dan kalau kita sebut tentang entertainment dunia Melayu Singapura, awak akan tahu siapakah nama kedua-dua artis ini. Dan bila kita terfikir tentang dunia artis yang ramai selebriti, glitz and glamour, adakah mereka dapat cari kawan yang sejati, kawan yang sebenar? Real friends, fake friends, macam mana kan? Dan kita tanya tentang persahabatan kedua-dua artis ini, seorang lelaki, seorang perempuan. Ada ke tidak istilah macam perhubungan platonik dan adakah mereka real friends, fake friends? I nak mereka kongsi dengan saya pengalaman mereka meneroka dunia artis dan mencari sahabat sejati. Kita akan terus cook sekarang ini dengan dua selebriti ini. Baiklah, saya akan terus undang dua pelakon hebat ini. Tepukan dari rumah awak untuk Nurul Aini dan Norman Isha. Work it, work it, work it, work it, work it, work it. Hey, Fiza. Hi, Fiza. Hi, Nurul. Apa khabar? Baik? Sihat semua? Saya nak ucapkan tahniah pada Norman. Dapat kemenangan untuk Asian Television Awards, betul? Betul. Apakah dia punya kategori itu? Best Leading Actor. Best Leading Actor? Best Leading Actor. Yeah. Betul. Di digital platform, digital, yes. Digital dalam platform. Asian Television Awards. Platform kerja salang. Pertama sekali, tentang persahabatan anda berdua. Saya jadi agak terperanjat yang you berkawan 6 tahun je. Sebab kalau dalam industri lakonan, you all dah berlakon dan mengacara sebagainya, jauh lebih lama lagi. Jadi bilakah masanya you rasa macam, okey, kita kawan macam mana? Sejujurnya saya betul-betul tak ingat tau bila pertama kali kita jumpa dan macam mana kita rapat pun. Sebab saya tahu yang Nurul sebenarnya kenali dan bekerja dengan arwah ayah saya sebelum kita kenal. Masa tu dia masih kecil lagi. Kecil. Saya dah bekerja dengan ayah arwah Isha Ahmad. In other words, tua lah. Taklah. Kau tengok sama tahun. Aku baik tau. Dia yang start. Dia dah start. Sekarang, dia dah tapi, start. Actually, bila age gap ni, kita kan lebih rasa lagi waktu kita muda. We dah macam menikah usia ni. Kita tak macam tak rasa sangat dia punya. Jadi waktu tu awak dah anggap dia macam like, wah, Nurul Aini lah. Memang. Dia daripada dulu yang anggap saya macam superstar. Saya dah dapat tahu. Daripada kecil tu dia cari tengok saya macam wow gitu. Sebab kalau betul-betul, siapa yang debut dulu, saya debut dulu. Saya berusia 9 tahun saya dah debut. Kau tengok reflex. Tapi sebenarnya kita rapat sebab kita selalu involve dalam rancangan seperti Projek Kasih, Tarasih. Dan dulu Nurul tinggal sebenarnya berdekatan dengan rumah saya. Sebelah depan, across the street je. Jadi bila balik tu memang selalu kita balik sama-sama. Jadi bila kita balik sama-sama tu jauh kan, Mediacorp dengan rumah. Jadi macam baru kita start kongsi. Dia minta tumpang lah kan. Saya sebenarnya tak berapa dekat nak lah hantar lah, tolong. Dia. Minta tolong akak hantar dia balik. Akak hantar balik. Kalau kesian budak kecil balik seorang-seorang kan. Lepas tu tak bersyukur, tak berterima kasih kau Lepas tu kalau on the way balik, ajak suruh drive-thru McDonald's beli makan. Comelnya. Menyusahkan orang. Dah lama menyusahkan. Dah lama dari dulu. Tapi kita mula rapat sebenarnya bila kita bekerjasama dalam drama Firasat. Itulah pertama kali kita bekerjasama, maksudnya kita ada scene-scene bersama. Dan dalam frasa tu baru awak macam, awak dah tak tengok dia lagi macam a little boy. Betul actually, ya. Awak tengok dia macam sebagai kawan yang seindustri. Ya, betul. Dan kalau kadang-kadang kita agak susah nak identify tau, ini kawan member on set je ke betul-betul member off set? Kan? Kadang-kadang ada kawan-kawan yang on set macam, girik pun. Habis the shoot, besok macam, lu siapa, gua siapa? Betul. Banyak kawan ataupun persahabatan yang macam tu. Lebih lagi kalau kita dalam dunia industri media ni. Tapi saya rasa sebab saya tidak ramai kawan rapat dalam entertainment ataupun media,
saya akan cepat tersangkut kepada seseorang tu kalau saya sangat-sangat selesa dengan dia. Macam Norman, saya selesa dengan dia sebab dia very very rude. macam maksud saya tu apa tahu? Bila di set tu kita boleh bergurau tanpa terguris hati. Jadi rasa macam kerana itulah saya rasa okey dia ni boleh jadi kawan saya sebab saya ni kadang-kadang annoying, kadang-kadang je dan tak semua orang boleh take saya punya joke. Tapi dia boleh. Tapi saya nak mencela. Dia tadi cakap tak terguris hati. Sebenarnya dah banyak guresan di hati ni tapi saya seorang yang pendam dalam. Jadi ya. Ya ya. Okey. Cuma tunggu masa meletup je. Masa meletup dia. Lama kau tunggu meletup ni? Saya rasa mungkin tahun ni jugalah. Tahun ni juga meletup. Anytime now. Anytime lah. Jadi kalau you all cari berkawan ni di set. Tu berarti kau artis yang popular ni berkawan dengan artis popular jelah. Taklah. Saya pilih yang paling popular yang saya pilih. Taklah. Kira kan kau cakap Norman ni popular gila lah. Sebab dia pernah menang personality lelaki paling popular. Lepas tu saya kawan dengan dia. Taklah. Itu kira kan prerequisite. Kalau kawan aku, dah menang awak belum? Belum. Buang masa. Tak berfaedah. Kau tak berfaedah ni. Tapi taklah. Of course kita tak memilih lah. Bagi saya, as long as saya selesa, saya okey. Ya, ada ramai kawan yang saya selesa berkawan. Fiza O pun popular. Izian Melina popular juga. Okay, wait a minute. Actually, reflecting back, betul juga orang cakap. Fauzi Laili popular. Tapi kalau ada orang cakap, ada selebritis ni kan, mereka berkawan, not real, it's for the gram. Sebab, you know, I tag dia, habis macam like, keluar comeback sini. Allah. Macam mana? Taklah. Kalau kita punya persahabatan, obviously not for the gram. Sebab dia ni memang a noob when it comes to social media. Tengok social media dia, punyalah lame, boring. Gambar dia tahun lepas ke dua tahun lepas? Aku tengok. Kenapa Norman Ishak dah lama tak keluar kat aku punya feed? Kadang-kadang ada asal nampak Norman Ishak, I can like. Macam Norman, terfikir tadi kan. I check. Dia ni apa pasal ni? Dia okey? Dia okey tak? Dia okey? Masa bernafas lah kan dia tidak macam mana ni? Diam banyak social media. Tak nampak apa-apa kan? Sebab jadi kita punya friendship bukan for the gram. But what do you think tentang dunia selebriti secara amnya? Norman, tell me. Kenapa awak tak rajin di social media? Saya tak rajin di social media sebab saya rasa semakin meningkat usia ni, saya lebih introverted daripada dulu. Jadi saya lebih... saya macam bila kadang keluar pergi makan ke tempat yang saya tak terfikir macam nak kena ambil gambar, nak kena kongsi dengan orang saya makan kat mana. Dia bahasakan kita. Tak. Aku tersinggung sekarang ni. Aku rasa lepas ni aku unfriend dia. Jadi saya tak pernah terfikir pun macam saya nak kena share benda-benda ni semua. Jadi saya agak kurang selesa bila nak share benda-benda yang lebih personal tentang keluarga ke, tentang kawan-kawan yang lain ke. Jadi saya lebih untuk di social media tu saya macam khaskan khususnya untuk kerja je. Tapi saya tak kisah, okay, saya tak judge. Pada saya kalau as long as siapa awak gembira, awak nak post selfie 24 jam pun, as long as you happy, do it. Tapi untuk diri saya sendiri, saya memang lebih selesa kalau tak gunakan. Tak berkongsi. Equals to boring. Yeah. Tapi you ada kawan tak, Norman? Macam couch therapist tau. You ada kawan? Yes. Okay. Concern tau. Concern. Okay, selain daripada Nurul, Izian, you ada kawan tak? Ada. Okay, check phone list tu. Siapa lagi you call kalau you ada masalah? Dua orang. Favorites, Izian, Nurul. Aduh. Nak call Fiza jarang-jarang call, awkward pula nanti. Tapi lepas ni tadi saya call awak lebih. Lepas ni dah ada tiga favourite. Tiga je. Fiza sebab terjumpa scoop. Terscoop lah pula masa batal ni. Macam mana Norman? You ada kawan lain tak betul-betul ni? Saya ada macam different group of friends. Semua selebriti? Tak. Saya ada group of friends yang semua lelaki. Saya ada lagi satu yang macam kawan daripada sekolah. Okay, kawan sekolah bukan artis lah. Dan yang lain industri lah. Jadi ada different groups. Jadi sebab saya jarang post. Sebab tu mungkin ramai yang macam... Dia ni loner ke apa? Ini kesian ke apa? Jadi, okay, Norman kita tahulah dia berkawan dengan ada yang bukan artis dan sebagainya. So, Norman, kita balik to your artist friends punya situation, okay? Tapi sebelum tu kita main game dulu. Kita ke meja permainan ni. Baik, depan awak berdua sekarang ni adalah dua warna cecair yang berwarna hitam dan juga yang jarang. Ya. Manakah pilihan Nurul dan juga Norman? Dia nak pilih mana satu? Saya pilih yang jarang. Yang jarang, Baik.
Jadi Norman, salah satu ini adalah satu adalah kicap, satu adalah kopi. Jadi bila awak pilih buat pilihan anda, bila awak minum, awak kena yakinkan Nurul bahawa anda tersalah pilih minuman. Dan Nurul akan terpanggil untuk pilih yang lagi satu. Begitu. Dan Nurul pula, awak juga perlu untuk yakinkan Norman. Hal yang sama. Dan cecair anda adalah satu adalah air yang berkarbonat. Sedap. Lagi satu adalah cuka. Aduh. Ini dua-dua adalah award winning ya, by the way. Jadi kalau awak gagal kali ini, saya macam okey, berikan saya anugerah tersebut. Begitu nampak tak ada kesempatan. Baik, kita mulakan terlebih dahulu dengan Norman Ishak. Okay. Manakah pilihan you? Kanan ke kiri? Manakah yang you rasa? Saya kopi? Nak kena tengok dia punya density lah, dia punya density. Density. Nak tengok dia sama-sama. Okey. So satu kopi, satu kicap. Ya, yeah, betul. So, saya pilih yang kiri, sebelah kiri saya. Rasa. Okey. Nurul tengah tengok tu. Nurul is good. Nurul kau Kasih cak kesian dia. Okey. Okey. Satu, dua. Lakonan ke betul ni? Betul. Ini kopi. Okey, Nurul rasa dia bohong ke dia cakap benar? Saya rasa dia bohong. Betul lah. Siapa nak percaya kau? Nampak sangat tipu. Okey, Nurul try, Nurul. Aku rasa tu kopi. Ada aku lah pula tiba. Kopi. Nurul pula akan pilih antara dua minuman kanan ke kiri, mana you rasa adalah air berkarbonat dan bukan cuka. Itu dua-dua sama ah. Nasib-nasiblah Kau dapat cuka bagus juga cuci dalam kan? Okey. Bawa ubat. Okey. Okay. Satu, dua, tiga. Tak payahlah, tak payah nak tunjuk sangatlah skill tu tak bagus. Okey. Cukalah kan, takkan. Tapi sebenarnya Nurul pun tak minum air berkarbonat. Tak. Jadi kan. So saya pilih yang okey. Awak rasa Nurul cakap benar, dia minum cuka. Dengan lakonan tu. Kau rasa dia bohong? Apa? Dia bohong. Jadi saya apa yang dia minum? Dia minum air berkarbonat tadi. Betul? Betul. Awak kena bohong. Okey, baik kita tengok adakah Nurul berbohong atau Nurul cakap yang jujur. Sebenarnya tak payah minum pun. Pakai bau je. Dah menusuk kagu. Minum. Apakah awak rasa air itu? Cuka. Minum. Janganlah. Paksa dia minum ke kesian? Minum. Minum. Tak boleh. Okey, baik. Minum. Lagi. Wow. Aku tak tahu macam mana kau minum, Norman. Tak kesian. Kena kicap dengan cuka. Tapi kan Nurul, walaupun kau macam nampak macam kau nak kenakan dia, kau nak bully dia. Tapi nampak kau sayangkan dia. Macam kau nak minum ke? Macam gitu. Kita kembali dengan this Love Hate Friendship, Nurul dengan Norman. Selepas ini, kita akan bersama dengan Scoop bersama Fiza O. Nurul. Apa, Norman? Hari kita pergi beli baju untuk pesta dana. Kau dijemput ke untuk pesta dana? Kita undangan persembahan Scoop malam ini, Sean C. Oh, start dia. Hi, my name is Sean and I am Stefano. Yep. And well, I'm a ventriloquist and I am what am I? I don't know. You're my assistant. I'm your assistant, please. Okay. So it's great to be here, you know, on this show, okay? As a Chinese Singaporean, okay? And I am a Chinese. You are Chinese? Yeah. I didn't know that. There's a lot you don't know. No. You're Chinese, of course. Do you have proof? Yeah. Check my pocket. Check your pocket, yeah? You mean this pocket here? Correct. But don't be naughty, yeah? I know. Okay, yeah. What do you see? What does it say? Made in China. Correct. Chinese. Okay, but it's good to be here at this show, you know? Okay, yeah, it's good to be here at this show, okay? And we've got something for you guys. What are you doing? We're trying to talk to them.
Yes. So why are you copying me? Why are you copying me? Are you copying me? Are you copying me? Dude, what are you doing? Copying you. This is a great show. Yes, this is a what's the name of this show? You read the whole Scoop the Summer Pizza O. It sounds like an ice cream soft drink. No, but Fiza is our host, okay? Be nice to her later on. Be nice to her later on. Yes, okay? I want you to show people what kind of talents you have, okay? I have a lot of talents, really. Yeah, okay. For example, I can read minds. All right, this, okay. Help me out, okay? What do I have to do? Raise your hand. Raise my hand. Not this hand! Oh, The other hand, yeah. Actually, you know what? Why should I do it with you? Why don't I do it with some of our guests? Nonan, right? Yes. Okay, tell you what, I will read your mind. I want you to raise up one hand. Okay. Okay? And hold out as many fingers as you want. Don't tell me how many fingers. Okay. Is he, Sean, is he doing it? Yes, he's doing it. Okay, you need to tell me, I cannot see. And now, without looking, I will guess how many fingers. Less than five. Yes. Four fingers! Woo! Wow! See, wow. I can read your mind. Wow. Magic! All right, thank you very much. Wow, Stefano. You're not only so funny, but you're such a mind reader. Yeah. Actually, Sean, what made you choose this companion and name him Stefano? He didn't get to choose. I chose, okay. He's actually specially made, okay, so he can do special things like this. Oh. Yeah, he chose the name Stefano because he wanted something extravagant, you know, to fit his big personality. And I'm also very impressed that, you know, how you're doing this without moving your lips. How do you do it? It's a lot of practice. Yeah, a lot of practice. I mean, it can be done. You can learn it. Mm-hmm. With some practice, a lot of people should be able to do it reasonably well. I think these two guests, they have been doing it all their lives. Sure. We have Nurul dan juga Norman. Hey, come. Okay, Nurul dan Norman, mereka adalah, of course, dah lama berlakon. Tapi bila berlakon, pernah tak awak perlu bercakap tak gunakan gerakan bibir? Pernah tak macam like berlakon yang, okay Nurul, kau kan cakap ni tapi kau cuba jangan gerakkan bibir sangat. Tak pernah. Wajar je lah expression tu. Reaksi je. Macam gini, you rasa you boleh cuba tak? Saya rasa saya, I'll be very good at this. Do you have like extra dolls? Yes, I actually brought two more puppets over here. You can each grab one. Oh, okay. Okay. We can choose? Yeah. Okay. Okay, I pick this one. Saya ambil yang wanita. Cute-nya. Okay. Sekarang ni saya akan berikan Nurul dan juga Norman senario. Okay. Senarionya untuk patung untuk awak lakonkan patung ni lah. Okay. Bayangkan kalau awak berdua tengah pilih pakaian untuk pesta perdana. Oh. Okay. Boleh? Okay. Boleh. Okay. Baik, boleh? Boleh. Stefano, you tengok, you judge orang. Okay. Bagus ke, rabak ke, cakap je, okay? Faham? Faham. Okay. Satu, dua, tiga. Nurul. Apa, Nuan? Mari kita pergi beli baju untuk pesta perdana. Ah? Eh, kau dijemput ke untuk pesta perdana? Okay. Sorry. Mulutnya kurang ajar mulutnya. Nurul, tak baik cakap macam itu. Mentang-mentang dah menang 40 kali pengganti paling popular. Dan mari kita pilih. Aku yang suka yang manik-manik punya. Kau memang obit. Aku ni orang. Stefano, I'm watching. Engkau jat sendirilah. Kau tengah. Okay. Faham. Kena make sure dia tahu kan. Nuan. Yeah? Aku rasa kali ni aku nak nak pakai baju ni je lah. Nuan tak? Boleh lah. Cantik. Dan kau pilihkan aku lah baju, boleh? Kau kan? Kau pakai apa pun tak cantik. Kelakar. Sorry. Stefano, yeah. What do you think? Bagus tak bagus? Half bagus. Half is me, right? Correct. This siapa half very lagi good. Bagus? Nurul. Oh, Nurul, natural. Natural lah. Nurul. That wasn't me talking. That was just she.
Okay. Stefano. Tapi sebelum korang patut korang pukul each other, terus saksikan Scoop bersama Fiza. Lengkapkan sendi kata ni. Ikan kekek mak iloi-iloi. Ikan gelama mak iloi-iloi. Pandai. Pandai dulu meletakkan sedikit garam. Tapi jangan puji terlampau sangat. Tak. Kali terakhir saya makan kat rumah dia, darah tinggi saya naik. Kita kembali ke Scoop bersama Fiza O dan untuk segmen Scoopkan Fiza O. Oh my goodness, I beruntung tau yang scoopkan I artis A-lister tau. Scoop, scoop. So, resipi kali ini tu tak apa namanya? Yang you kena siapkan. Nampak sardin lah. Roti sardin. Anjat girl. Oh, anjat girl. Jadi dia macam kalau you makan dia kena like, anjat girl. Okey. Faham. Okay. Jadi you decide lah nak buat macam mana. Macam mana you nak anjatkan girl tu dengan resipi you. Okay. Tapi menggunakan bahan-bahan yang ada. Okay. Sekarang? By the way kan, I akan tanya soalan tau. Random tau. Tapi you mesti jawab. Sambil buat kerja. Jangan you stop, berhenti dan jawab tak. Okay. Teruskan. Tak apa, memang kita wanita memang boleh multitask. Betul. I mean lelaki I tak tahulah kan. I tak boleh, tak setuju tau. Sebab betul lah. Okay, baik, kita akan perhatikan kau Norman eh. Okay. Satu, dua, tiga. Go. Okay, pergi. Ni. Ingat, roti sardin, anjat girl. Okay, dah. Sana. Alamak, tengok bulan apa-apa dia dah jatuh gambaran. Gaduh. Aku cakap dengan korang, dia ni memang. Lenyekkan sardin di dalam mangkuk. Tapi nak kena hilang Nurul. Nak kena anukan tulang dia. Tulang boleh makan lah. Tak sedap, tulang dia keras. Nampak sekejap je. Okey, dalam banyak-banyak ikan. Ikan apakah paling romantik? Ikan apa paling romantik? Paling romantik. Cepat Norman. Ikan. Norman pandai ah. Ikan you. I knew it. Yes, betul lah. Wow. Ni mesti bagi dia you kan? You. Yes. Bukan tu dah sebab saya pun seorang yang romantik. Nampak? Nice. Perasan tak? Dia kalau cakap dia tak buat kerja eh. Okey. Apa? Terus tambahkan sedikit lada hitam dan tambahkan keris. Tambahkan? Ni macam mana nak tu? Alamak, ni budak tak pernah masuk dapur lah. Macam nak keluarkan dia punya lada hitam ni? Okey. Tu, left and right. Dalam bawahnya ikan, kan? Ikan apa yang dia bergerak, tiba-tiba dia stop. Dia berhenti. Ikan paus. Apa je? Kan? Paus. Yes. I get it. Pandai lah Norma ni. Salah. Dia ada side. Okay. Dia nak kena very difficult. Yes. Okay. Negara manakah yang pertama sekali mencipta roti? Perancis. Bukan Perancis. Ni semua trick question. Bukan. Kan? Bukan Perancis. Bukan, betul. Mula daripada huruf B. Apa? Belgium. Bukan. Ada clue. I bagi you clue. Bermula dengan huruf E. E, England. Bukan. Ethiopia. Bukan. Egypt. Ataupun... Betul! Egypt. Wow. Kan? Interesting, eh? Okey, kita nak kasih dia macam anjat gegel, kan? Jadi kita macam... taruh lebih cili padi. Okey. Kenapa tak nak gegel ni? Siapakah penyanyi yang nama terkenal dengan... Rahim. Itu bagus. Belum lagi tahu. She is that famous, that iconic. Yeah, she is. Continue lah potong. Pakai gunting lagi cepat. Norman, kau nak pakai pisau besok baru kau habis. My goodness, bergaduh macam kau masak kenduri tu tak? Okey, dalam banyak-banyak bulan apakah yang ada 28 hari? Apa? 28 hari, Februari? 28 hari. Semua. Semua bulan ada 28 hari. Pandailah. Norman kan memang baca buku riddles lah. Yes. Okey. Dia ialah tak ada. Apa, tak ada apa. Tak ada live. Tak ada live. Lengkapkan sendi kata ni. Ikan kekek, mak iloi-iloi. Ikan gelama, mak iloi-iloi. Pandai. Kau tak tahu tu memang kau kena. Tak cukup. Okey. Lagi ni. Norman Isyak, kalau kecil gini, pakai gunting je Norman Isyak. Macam gini. Buat sendiri lah lain kali. Okey, naikkan dia punya tu. Apa? Stove punya api, naikkan. Kita pakai sudu. Roti dia kena buat apa tadi kata? Tak, panaskan saja selama 2 minit atas api. Gaul supaya masak. Okey. Jangan kena panaskan. Ya. Tak payah ni. Ni kenapa? Tak payah dulu kan. Itu untuk roti nanti. Kan? Oh, macam gitu je? Nurul. Memang dia biasa masak untuk orang kahwin, eh? Garam. Norman, kau? Biasa makan. Apa tugasannya? Saya biasa makan. Biasa makan. Yelah. Kita tak boleh bergaduh dekat dapur kan. Nanti too much. Yes, betul. Pandai dulu meletakkan sedikit garam. Tapi jangan puji terlampau sangat. Tak. Sebab kali terakhir saya makan kat rumah dia, darah tinggi saya naik.
Darah tinggi saya naik, sebab, darah saya pun naik. Dah makan gaduh. Sampai. Apa sebenarnya masak dia memang masin eh? Dia memang masin lah. Itu. Mulut dia pun masin. Bagus aku masin kan? Dia cakap, kau cakap boleh naikkan api dia sikit. Kena naikkan api sikit. Kau tahu, Norman baca macam mana macam nak baca skrip pun. Pun. Baik, macam, kita kawan dengan Norman. Dia tak ada no agency ya, guys. Betul-betul, dia pelan-pelan je. Dia macam tengah prepare dia untuk okay, next santai. Scene. Kau tak payah nak nak method sangat tau. Tak payah nak method? Okey. Mentega. Okey. Mentega dan roti. Tak payah. Kau sabun tengah buat. Tak payah. Pakailah sudu. Pakai sudu. Aduh, ya Allah. Kenapa? Aku nampak orang sapu mentega dengan garpu. Kenapalah aku kat sini dengan dia? Ini biasa orang buatkanlah kat rumah. Beri kita mak-mak tahu. Kenapalah aku lahirkan kau? Mak-mak sambil masak. Kenapalah aku dapat anak? Apalah nasib aku? Hai. Okey. Last question. Adakah starfish atau tapak Sulaiman sejenis ikan? Bukan, dia coral. Mana Nurul? Dia memang macam marine biologist lah Nurul eh. Boleh masak, boleh berlakon, boleh menyanyi. Kau memang, ni. I memang nyanyi lah memang kau bagus. Skills kau. So, apa roti nak kata lama? Butter tu taruh dekat kuali baru masak roti dia. Asal kita aku nak masak roti pun nak gaduh. Asal masukkan je sardin dia. Ada butter taruh dekat roti. Kau ingat sarapan pagi kau? Okey. So, butter untuk masak daripada... Betul. Norman punya, dia basic breakfast. Nurul punya is mak-mak punya. I kena panaskan and toast it. Kan? I bukan nak pilih kasih tau. Tapi seriously, untuk episod ni, I kena side Nurul. That's what I would do, kan? Buat aku makan roti sejuk. Kau juga jom. Yeah. Panaskan. Nurul, lagi 30 saat. 30 saat? Tak apa. Letak dalam. Okey. Ini macam, cara dia adalah bujang yang tinggal kat kampus. Nurul punya adalah mak-mak yang akan sediakan masakan yang ikhlas dari hati untuk anak-anak. Macam gitu. Kau macam gitu. Sedapnya. Okey. Mau roti. Roti lagi. Tapi ni. Roti kat sini. Norman. Norman Nisha. Roti kat situ je Norman Nisha. Okey. Okey, jap. Api dia macam tiba-tiba tak panas. Dia tak jangan hangus. Okey, Norman buat. Apa? Scoop. Kau scoopkan. Kau scoopkan tadi dalam sini. Dalam sini. Taruh one side aje. Norman, kau scoopkan tumpah tau. Baik sekali. Ya, sebab aku cakap. Tak baiklah kita bully Norman sekarang ni. I mean it explains kan kenapa dia belum kahwin. Okey. Dah. Lipat. Lipat macam mana? Lipat macam ini. Sini. Hey! Okey. Betul lah. Kau pun Nurul. Okey, kau tangan. Okey, lipat. Lepas tu tekankan. Kan, dia macam nak kena hangus. Okey. Letak kat sini. Ketepikan roti plain ni. Dan you boleh letak kat sini. Plating. Kesian. Dah. Plating dia. Anjat lah sikit sangat. Ini fine dining. Okey. Tuan-tuan perempuan, ini dia. Nampak simple tapi rasanya akan menganjatkan awak. Ini dia, tuan-tuan perempuan. Hanya di dalam scoop kan, roti sardin anjat. Girl girl. Ya. Saya juga selalu kalau berbual dengan seorang tu, 1-2 minit saya dah beritahu, can this last or not? Kenapa saya menang jadi macam satu kekecewaan bagi diri saya. Kita kembali dengan dua artis yang sangat popular. Oh my god. Tersangat. I cakap ni pun I macam rasa bersyukurlah kan. Memang cantik. You cantik kat TV tapi luar lagi cantik. Aduh. Adakah awak rasa generally lah Nurul dengan Norman sebab you dalam industri dari lama sangat. Lebih 20 tahun. Yes. Adakah you rasa secara amnya orang-orang dalam media dalam entertainment ni susah untuk jadikan kawan? Mungkin susah nak dapat kawan yang genuine because sebab you menang macam award tau Nurul. Orang akan tengok Nurul dia ni kan semua job Nurul dapat. Tak. Itu banyak orang fikir tak? Macam pernah tu. Oh selalu. Kan? Selalu. Nurul pula alah kalau drama-drama yang best kau dapatlah. Dengar tak? Sebab saya tak ada social media, saya tak tahu pasal tu semua. Tak baca pun. Itulah actually the good thing about tak ada social media ataupun tak aktif di social media, anda tidak akan dapat cemuhan seperti itu. Direct kan yang langsung direct. Menusuk ke kalbu kan macam pusing-pusing dia dah lost, dah hilang. Macam saya selalu dapat direct message orang terus dapat. Gitu? Lah Fiza, saya sehari-hari mesti ada at least satu. For example, recently saya rasa di Suria dia ada repeat rancangan
yang ada rancangan saya, Makan Ekstrim tak salah saya. Saya tu budak-budak sangat. Dah lama lah cerita tu, dah lama. Orang screenshot dah hantar pada saya, muka kau lagi. Padahal cerita tu dah bertahun-tahun, dah lama. So, benda-benda gitu lah. Tapi saya dah terlalu biasa sangat sampai dah tak ada perasaan langsung. Tak ada perasaan marah ke, geram ke, menyampak ke, tak ada. Macam biasalah. Habis benda-benda yang macam very basic. Kalau saya baru pergi salon ke apa, saya ambil video, I just did my hair. ada satu orang ni, dia tell you. Yang satu follower ni. Dia selalunya kalau orang hantar cemuhan atau kata-kata yang menyakitkan hati, kalau macam dia melampau sangat, saya akan block tau. Tapi ada satu follower ni, saya tak akan block dia. Sebab dia punya kata-kata yang pedas kelakar. Macam hari tu saya dah pergi salon. Saya ambil video boomerang, jok rambut saya. Dia cakap, muka kau macam apple. It's just so kelakar that saya tak sampai hati nak block dia. Macam, lagi sebab kelakar. Muka kau macam apple. Muka kau macam apple. Macam dia nak sakitkan hati ke nak buat orang ketawa? Kan? Do you want? Tapi saya dah biasa. Saya dah biasa dengan kata-kata yang menyakitkan hati. Tapi saya paling tak boleh angkat kalau mengata anak saya. That's out of bounds. Kau jangan. Block. Ya, kau boleh cakap apa-apa kau nak cakap pasal diri aku. You know, kau akan benci aku. Tapi jangan mengata my children lah. Ya, tak ada kena-mengena sih. Kita akan terfikir, tergamak diorang cakap pasal anak-anak orang. Ya, itu sebab macam kadang-kadang, itu sebab dunia social media ni, diorang ni macam tak ada empathy lah. Tidak berfikir dengan, mungkin tak bernas lah. Okay, adakah anak-anak awak, Nurul, terima that kind of comment, mesti DM agak? Saya yang terima sebenarnya kalau mereka mengata anak saya. Tapi so far tidak ada yang DM anak saya teruslah. Sebab memang anak saya tak ada phone untuk check pun. Jadi mereka tak tahu. Tapi ada baru-baru ni sebab anak saya membintangi dalam satu drama. Anak perempuan saya, Syaista. Dan di page MediaCorp sendiri ada seseorang yang mengatakan mestilah mak dia, pasal mak dia lah ni dia dapat sebab orang dalam. So dia macam trying to say yang macam because I yang cucu orang dalam, so anak ambil my daughter, you know. So when I nampak tu macam alamak ni kalau Syaista nampak nanti dia akan rasa macam that means I'm not good. Dia harga diri terjejas. Yeah, padahal budak tu audition for it tau and she got it. So macam benda-benda macam itulah, you know. Pernah tak you terima dulu mungkin? Saya pernah bila saya masih kecil lagi, tapi zaman tu masih belum ada social media. Jadi saya terima surat di mailbox, tapi dalam gambar saya yang telah dikoyak, tertulis kepada nombor yang aku benci. Oh my god. Tapi saya tak tahu mungkin ini prank daripada kawan ke ataupun itu adalah pertama kali saya dapat. Dan saya rasa mungkin saya tak terjejas dengan social media sekarang sebab saya daripada kecil saya dah first time dah kena macam itu. Jadi lagi fizikal lah dapat. Fizikal jadi. Ya, lagi jadi seram actually. Dari pengalaman awak berdua, yang ada yang macam sangat menyakitkan hati, sangat membuat you tak faham kenapa orang boleh benci sangat macam gitu, kan? Saya selalu tanya soalan tu. Ada sekali tu bila saya patah tangan tau. Okay, cerita ni saya patah tangan dan saya kena surgery. Okay, taruh nail dan sebagainya tau. It's quite a bad. Teruk lah. Masuk hospital dan segalanya. Dan semasa penggambaran. Semasa tu saya shoot Bunga Tanjung. Dan ada media yang interview saya lah. Dan kemudiannya dimuat naikkan di FB interview tu. Lepas tu komen-komennya sangat-sangat jahat. Dan menyakitkan hati. Ada seorang ni saya ingat. Dia punya komen ialah memang padan muka dia ni. Mati pun bagus. So bila saya baca saja. Kau kenal aku ke? Like, kenapa kau cakap benda macam gini, you know? Like sampai nak saya mati. Sampai ke tahap itu tau. Jadi untuk mereka keluarkan kata-kata seperti itu, saya rasa macam tak baik lah, kan. Tapi itulah yang paling teruk lah saya rasa yang saya dapat. Tapi selain daripada itu ada juga bila saya menang. Bila saya menang personality wanita paling popular. Actually, Nurul kesian lah. Saya menang saya kena kutuk. Jadi saya macam jadi takut tau. Nurul nak nangis. Jangan nangis, nanti aku pun nangis. Kan? Saya ingat ada sekali tu lah. Aduh. Itu adalah paling traumatic dalam saya punya perjalanan dalam dunia hiburan ni. So ada sekali tu saya menang pesta perdana dan saya dikata dan dicaci sangat-sangat teruk di social media sampai malam tu saya malam yang saya menang tu tau. Saya tak boleh tidur sebab saya nangis tak berhenti macam nak tahu kenapa. Kenapa sampai, you know, like kenapa saya menang jadi macam satu
kekecewaan bagi diri saya. Lepas itu saya cakap, I don't want to win anymore, you know. Habis pada masa itulah suami saya cakap, they don't know you, you know. Who cares what they think? They don't know you. And then time itu saya betul-betul very affected sebab kata-kata yang mereka apa yang mereka kata tentang diri saya itu sangat-sangat menyakitkan hati sebab sampai beratus tau. Beratus di social media. Bukan beratus je, beribu saya rasa. Ada yang macam cuba untuk membantu saya, nak bela saya, macam kesian, akan kan? akan kena kutuk dengan orang juga. Kau siapa? Saya ada bayar kau ke? Apa? Saya masa, saya pada masa itu memang saya rasa macam, kenapa aku menang? Aku tak layak untuk menang. Walaupun sebenarnya untuk percalonan tu melalui voting tau. Jadi yang voting ialah orang-orang luar. Kadang-kadang saya terfikir, mana orang-orang yang vote untuk saya? Kenapa saya dikutuk sampai beribu-ribu? Yang mana orang-orang yang vote untuk saya untuk mempertahankan awak kan? Tak ada social media pun. Pun mungkin mereka takutlah. Sebab yang membela saya, yang cuba untuk membantu saya tu akan juga. That's beautiful dulu. Saya tak pernah lihat POV awak yang awak dikutuk sebegitu sampai awak takut nak menang. Takut. Kan? Dan that fear membuat awak, I akan rasa macam kalau orang biasa dia ada trauma, mereka akan matikan social media, mereka akan berhenti industri hiburan completely. Tapi awak terus. Awak teruskan berlakon, awak teruskan tahun depan lagi untuk Pesta Berdana. macam mana kekuatan untuk awak keluar atas pentas lagi dengan kekuatan jangan aku menang tapi buatlah saya. Actually betul tau sebab selepas kejadian tu saya tidak lengani social media langsung sebab suami saya cakap just keep quiet, jangan tengok langsung sampai saya diberitahu oleh kawan saya, mereka remove the post. Lepas tu baru saya macam okeylah, just pretend that it didn't happen lah, because mulut orang ni sekejap aja. Lepas tu, once it will pass. Lepas tu saya dicalonkan lagi. Alright. Menang. Okay. Tapi tahun depan awak dah macam lebih lagi kuat. Sebab suami saya cakap, why care what they say? Biarlah dia cakap apa dia nak cakap. You know, like thank the people yang voted for you. Yeah. So lepas tu saya menang lagi, saya dah macam okay. Tetap kena kata lah. Tapi alright. Dah kena betul-betul. Kan? Normal pula, awak terkenal. So for the role, now we like you know kita nampak dia punya perspektif. Dia happy, dia macam ceria. On social media, you takkan nampak dia macam I terkesan dengan komen tadi. Saya lebih kepada listener daripada talker. So usually macam kalau dengan kawan-kawan pun macam orang lebih suka kongsi masalah pengalaman mereka terhadap saya. Sebab saya good listener dan saya akan tak payah puji diri ya. Okeylah, saya listener tu sudah nak kena good listener. Dan good dia betul. Tak, tapi saya juga macam saya rasa saya seorang yang macam boleh simpan rahsia. Jadi saya rasa orang selesa untuk berkongsi betul tak, Zul? Pengalaman betul. Mereka dengan saya. Jadi saya juga selalunya kalau berbual dengan seorang tu 1-2 minit saya dah boleh tahu. Saya boleh, can this last or not? Macam saya boleh tak klik dengan awak. Saya rasa mungkin dengan pengalaman saya sebab saya pernah jadi pramugara seketika. Jadi macam saya dah biasa berjumpa dengan macam-macam orang. Jadi satu-dua minit saya dah tahu, okay. Macam kalau saya rasa macam ni tak boleh klik, don't get along. Saya tak akan benci ke apa. Tapi saya boleh just macam drift tak away. Berfaedah. Tak berfaedah. Buat dia. Kalau tak berfaedah. Ya, pernah tak? Macam dia rasa, I thought you were friends. Pernah, banyak kali. Macam kita berbual, bila jumpa di set dan sebagainya, berbual. Lepas tu, tup, Facebook notification kok tentang aku. Kok begitu? Kok, what happened just now? Bukankah kita bermomong, kan? Macam, what happened? Tapi I guess when you are in this industry, you kena muka tebal lah. Lepas tu, still jumpa tau. Dia kena macam berbual, macam nothing ah. Tapi you just know you keep a distance ah. Waktu nak start je. Waktu bekerja je kita berbual, okay, gurau, but after that dah. Betul. Takkan macam ada friendship after selepas working. Dan kalau ada tak kawan-kawan yang ambil kesempatan? Ada. Ada yang macam kawan sekolah yang macam saya tak pernah berbual pun kat sekolah, tiba-tiba macam DM, bro, lama tak jumpa, tak berbual. Tapi macam tak pernah jumpa, saya tak pernah berbual pun kat sekolah aje. Tiba-tiba macam rindu wei, lepak-lepak kita tiba kau. Dapat. Tapi selalunya pasal saya selalu yang request tu saya tak follow kan. Jadi macam selalu kat message request. Jadi saya tak balaslah. Baik, kita ada segmen ni bernama Hamper untuk siapa. Jadi hamper ni awak boleh tujukan pada siapa yang awak nak. Siapa? Jadi saya akan berikan awak dua nanti kertas di sini untuk awak pilih. Awak boleh pilih warna apa yang awak nak. Okey, saya ambil pink lah.
Merah jambu. Hijau. Aku ambil semua lah. Banyak, banyak orang kau nak kasih. Okey, dan marker masing-masing. Okey. Okey, dan kita akan beri awak hamper satu-satu nanti. Tapi awak kena tujukan hamper ni pada sesiapa yang awak rasa awak nak cakap terima kasih, minta maaf ataupun tanda penghargaan. Okey. Okey, okey. Apakah pada siapakah Nurul ingin tujukan hamper ni? Okey, saya nak tujukan hamper ni kepada pembantu saya. Okey, mesejnya ialah terima kasih atas segalanya yang telah kamu lakukan untuk keluarga saya. Keluarga saya aman kerana kamu. Dan tolong share snack sini dengan Shania. Ya. Abang Norman? Okey, saya punya ada twist sikitlah, lain sikit. Sebab biasanya kalau kita datang talk show selalu host yang kasih hadiah. Jadi saya punya kepada Fiza O. Oh. Terima kasih kerana sentiasa membuat kita ketawa dan memberi sokongan dan inspirasi kepada girlfriend-girlfriend di luar. Allah, nangis lagi. Cerita ni langsung kebawa nangis. Thank you so much. No problem. Allah, adalah aku nampak handphone ni hari-hari. Norman, thank you so much. Saya rasa kata-kata kita adalah dari hati hari ini. Hari ini, saya I tell you, Scoop adalah rancangan yang sangat dekat hati saya. Tiba-tiba je, walaupun dia sangat pendek dan sangat baru dalam hidup saya, tapi saya dapat kenal kawan-kawan saya dengan as people. Dan bukan sebagai selebriti sahaja yang kita nampak di social media, nampak di TV, nampak di media basically. Dan untuk minggu yang akan datang, kita akan lihat lebih ramai lagi para artis undangan kami yang kita akan kenal dengan mereka, dengar cerita mereka dan apakah sebenarnya perspektif mereka. Apakah scoop yang sebenarnya? Untuk scoop akan datang. Of course, scoop bersama Fiza O.